Okey guys, ni lah owner dia. Ha, okay. Ni nama dia Koyum eh? Ha, Koyum. Ha, IG apa? IG M underscore Koyum. Ha, so korang boleh follow lah dia punya IG eh. Cuba cerita sikit Yum, apa yang best dengan kereta awak kali ni? Model dia lah, model dia lah. Awak panggil apa? Vios Dugong. Ah, Vios Dugong second model eh? Second model. NCP 93. NCP 93. Yeah. Okey, betul. Okey, Yum, kenapa memilih Vios ni menjadi salah satu pilihan awak untuk main lah? Satunya sebab dia jimat minyak. Jimat minyak. Minyak dia jimat gila. Tapi macam tak jimat dia dengan carbon fiber apa semua ni. Ini minyak jimat, tempat lain tak jimat ni. Tempat lain tak jimat. Ha. Untuk Vios kali ni, Yum, awak sebenarnya sekarang ni main konsep apa? Saya banyak guna konsep Thai. Banyak konsep Thai lah. Tempat Thai look lah katanya. Oh. Okay, so Yum, dekat bahagian depan ni, sekarang ni apa yang awak dah buat? Adakah ia masih lagi design yang asal ataupun dah dibuat? Macam yang saya nampak sekarang ni, bonet depan awak dah tukar carbon fiber. Ya, betul. Yang ini, shape ni dipanggil design apa ni? Orang panggil design H. Oh, design H. Lepas tu saya tambah dengan scope tepi ni dulu ni. Oh, carbon fiber dia cantik geng. Ni corak apa ni? Honeycomb. Corak honeycomb. Ha, honeycomb. Honeycomb. Ha, corak honeycomb. Wish, grill-grill pun sekali dibuat carbon fiber ni, apa? Ha, dia buat sekali. Dahsyat. Okey, untuk spoke rim Yum, spoke rim. Untuk spoke rim, sekarang dah gunakan spoke rim berapa inci, Yum? Sekarang saya gunakan spoke rim CE28, 15 inci. CE28, 15 inci. Guna gunmetal. Oh, gunmetal. Lepas tu, pump disc daripada? Saya gunakan pump AP Racing. Pump disc daripada AP Racing lah. Yang ini rotor berapa mm ni? 320. Ah, 320. Sangat-sangat cantik. Dia punya nut tu pun dah tukar yang Thai look punya konsep. Yeah, boy. Ha, saya gunakan yang tadi. Woi! Okay. Kita sama. Tayar daripada mana tayar? Tayar saya gunakan Yokohama Niova. Oh, ADO8. ADO8. Huf. Kau nak tahu tak ADO8 ni harga sekarang dah pedih tau. Aku pun tak tahu kenapa boleh pedih. ADO8 lagi ramai peminat daripada ADO9, betul tak? Ya, betul. Kan? Sebab dia punya reka bentuk dia cantik. Oh. Yum, pintu belakang ni carbon Yum eh? Ya, pintu belakang. Oh, satu kereta ni? Ni bonet belakang, pintu kiri sama juga. Oh, bonet belakang pun dah tukar. Untuk minyak. Lepas tu pintu. Ush. Padu. Okay. Saya menggunakan si Ricaro Kalina. Kereta Kalina punya. Kalina GT4. Cantik lah. Kalina GT4 ni dia punya corak cantik. Lepas tu dia tak terlalu fit eh. Betul. Dia lepas tu dia selesa. Dia kategori semi bucket lah. Ni ada slider lah. Dia boleh tarik bawah. Dia ada slider. Yang dia punya ni dia boleh pin lah. Oh, yang ini ada pamangan. Canggih siap. Kalau tak selesa dia boleh tebalkan sikit kan. Tulang jadi, belakang ni tak lenguh ha kalau bawa gitu. Seat belakang sama. Dia dah custom kan kat belakang. Maksudnya seat belakang ni asalnya Kadina punya. Kadina punya tapi custom masuk Vios. Yum, apa lagi yang dah di carbon kan dekat dalamannya ni? Boleh cerita sikit? Ni antaranya ni cover meter. Okey, cover meter. Ni empat laci. Laci. Cup holder. Holder ni armrest. Armrest. Armrest full. Full armrest. Lepas ni, tu pilar. Pilar tepi ni pun sama juga. Pilar tu pun ada carbon mat. Sebab dulu asal warna cream. So cream tu cepat kotor lah. Saya tukar ni lah. Senang sikit jaga. Baik. Thank you.
Okey Yum, daripada segi sound system pula, sound system dah gunakan sound system apa? Saya banyak gunakan sound system ni, Kenwood. Kenwood? Satellite. Kenwood, bantal belakang? Bantal pun sama, Kenwood juga. Kenwood juga. Ni Twitter pun sama. Twitter pun sama Kenwood. Yum, belanja satu lagu Yum, nak dengar lagu dia okey tak okey? Lagu okey. Cuba try lagu sikit. Tune you eh lagu dia. Sound system padu eh. Kalau main tie loop memang ada konsep meter lah. Ni memang konsep tie loop punya style. Dia akan banyak part-part carbon fiber pertama, kedua meter banyak, lepas tu dia ada elemen titanium. Ketiga lepas dia punya seat dia akan pakai seat Recaro tie punya. Tapi cuma kali ni owner nak mencari keselesaan, dia masukkan seat Recaro Caldina ni sebagai keselesaan lah. Yum, belanja enjin boleh tak? Belanja enjin boleh. Baik, jom kita tengok enjin dia pula. Okey Yum. Alright. Yum, experience sikit Yum, apa enjin ni yang dah buat ni sekarang ni? Sekarang ni saya masih menggunakan enjin asal lagi. Enjin yang asal. Okey. Saya cuma buka dia punya total body. Okey. Map sensor. Injector. Tu memang benda-benda basic lah. Benda basic kan. Oh, lepas tu dah buat open port system kan. Open port system. Setakat ni enjin dah habis berapa ni? Siap semua dalam 3K gitu lah. 3K lebih. Biasa punya lah. Basic punya. Basic. Tapi feel eh. Standard. Punya respon dia lagi cepat. Respon dia lagi cepat. Daripada segi penggunaan minyak okey tak Ayum? Penggunaan minyak okey, sama je dengan yang standard. Sama kan? Tak ada beza. So untuk penggunaan minyak dia tak ada masalah, pun. Tapi kalau kau orang tekan sampai 200 sampai 60 km, 70 km, 100 km memang minyak berderai ya. Memang berderai ya dari minyak kau. Lah, tapi setup ni kali ni cun. Engine bay pun cantik Ayum eh. Skru pun dah tukar. Sebagai skru gold. Ni baru betul Thailand look. Skru mesti tukar. Ni bar ni saya kena jenama J-Style. J-Style ni daripada mana ya? Thailand punya. Thailand punya. Thailand punya punya style lah. Sama lah dengan subframe belakang. Oh, subframe belakang design, sama. Design yang sama. Kalau nak main JDM kena pakai Casco ke. Kena pakai yang brand-brand untuk JDM punya. Dia main konsep Thai memang macam ni lah konsep dia. Okay, so thank you so much eh. Alright. Terima kasih bang. Nanti kita review lain pula. Okay, boleh. Okay. Alright guys, thank you so much. Jangan lupa follow saya, jangan lupa like, comment. Kalau video ni bermanfaat pada korang, korang boleh komen kat bawah. Dan untuk satu, tolonglah subscribe saya guys. Tolonglah subscribe. Baru je buat channel ni. Okay, itu saja untuk hari ni. Kita jumpa lagi di masa akan datang, di rezeki yang lain. Jika ada apa, kita jumpa lagi. Bye bye. Let's go.